Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bagaimana dirahmati Allah. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Dan pengajian kita telah sampai kepada bab tayammum, yang mana pada pengajian yang lepas kita membicarakan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan rukun-rukun tayammum. Jadi mungkin kita melakukan sedikit ulang kaji sebelum kita meneruskan. Daripada perkara yang kita membicarakan minggu lepas adalah berkenaan dengan niat dalam tayammum. Yani apabila kita nak melakukan tayammum, maka cara kita niat adalah niat istibahah. Niat yang dikenali sebagai istibahah. Jadi kalau kita nak melakukan solat fardu dengan tayammum, maka kita mengatakan nawaitu istibahata fardhis salah. Ini adalah niat tayammum bagi melakukan solat yang fardu. Manakala kalau kita nak melakukan solat sunat dengan tayammum, kita mengatakan nawaitu istibahatas salat. Jadi beza di antara niat fardu dan niat sunnah adalah kalimah fard. Jadi kalau kita nak melakukan solat zuhur misalan dengan tayammum, maka diwajibkan kita mengatakan nawaitu istibahata fardhis salat, dan ini kita melakukan dalam waktu. Tayammum tidak dibolehkan kita melakukan di luar waktu. Yani kalau zuhur pukul 1.20, tidak dibolehkan kita melakukan tayammum pada 1.15, tidak sah. Jadi bila kita nak melakukan solat fardu, wajib kita melakukan tayammum dalam waktu. Sama juga bila kita nak melakukan solat sunat yang berkait dengan waktu. Misalan kalau kita nak melakukan solat sunat duha dengan tayammum, tidak dibolehkan kita melakukan tayammum pada waktu subuh. Apa sebabnya? Sebab waktu subuh belum lagi masuk waktunya bagi solat duha dan sebagainya. Jadi ini adalah perkara yang kita membicarakan pada pengajian kita yang lepas. Juga kita membicarakan tentang satu tepukan bagi muka, satu tepukan bagi tangan. Jadi kita menjatuhkan niat apabila kita melakukan tepukan yang pertama. Jadi masa kita niat dalam tayammum bukan apabila kita sapu muka, tetapi niat kita melakukan apabila kita melakukan tepukan yang pertama. Sebab tepukan ini dia adalah wajib. Maka niat ini dia dibarengi dengan perbuatan wajib yang pertama. Maka dalam wuduk perbuatan wajib yang pertama adalah basuh muka. Manakala dalam tayammum perbuatan wajib yang pertama adalah tepukan yang pertama. Dan kita juga membicarakan berkenaan dengan debu. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i, diwajibkan kita menggunakan debu daripada tanah. Diwajibkan kita menggunakan debu daripada tanah. Dan debu itu mesti suci. Dia tidak boleh bercampur dengan benda-benda yang lain. Kalau sekiranya debu bercampur dengan kita mengatakan misalan bedak, ataupun debu bercampur dengan makanan-makanan sebagai misal, maka tidak sah kita menggunakannya dalam tayammum. Dan juga kita tidak boleh melakukan debu musta'mal. Kita juga membicarakan tentang debu musta'mal. Seperti mana kita ada air musta'mal, dalam tayammum juga kita ada debu musta'mal. Jadi debu musta'mal adalah debu yang jatuh daripada anggota badan setelah kita melakukan tayammum, maka tidak dibolehkan kita menggunakannya. Jadi apabila kita melakukan tayammum, kita melakukan tepukan pertama pada satu tempat, dan kita melakukan tepukan yang kedua pada tempat yang lain, untuk kita mengelakkan bercampurnya debu musta'mal. Jadi kita telah sampai yang ini kepada perkara ini, yang mana penulis mengatakan, kemudian engkau pukulkan pula kedua tanganmu ke atas tanah sambil merenggangkan di antara jari-jari kamu.
Dan sapulah akan kedua tanganmu sehingga sampai kedua sikumu. Jikalau dua pukulan ini masih belum mencukupi, maka pukullah pula tanganmu ke atas tanah sehingga dapat engkau menyapu tanganmu dengan sempurna. Yang ini maksudnya, kalau kita melakukan tayamum dengan dua tepukan tapi tak mencukupi, misalan tanahnya terlalu sikit sebagai misal, maka diwajibkan kita menambahkan tepukan. Sama ada kita melakukan dengan 3 tepukan atau kita melakukan dengan 4 tepukan. Tapi yang penting adalah kita mesti merangkumi debu kepada seluruh muka dan tangan. Jadi apabila kita sapu, kita memastikan ini debu ini sampai ini kepada muka dan juga sampai kepada tangan. Kemudian sapukanlah satu tapak dengan tapak yang lain, dan selangkan jari jemari kamu untuk menyelah celah-celah jarimu. Ini saya telah tunjuk pada pengajian lepas. Jadi kita mula dari mana atas, kita pusing bawah, atas, pusing bawah, akhirnya kita melakukan begini. Dan wajib kita buka cincin. Kalau kita pakai cincin, bagi tepukan ini yang kedua, diwajibkan kita membukanya. Dan sembahyanglah engkau dengan sekali tayamum ini akan sekali sembahyang yang fardu. Kita ada kaedah dalam ilmu fiqih yang mengatakan satu tayamum bagi satu fardu. Satu tayamum bagi satu fardu. Apa maksudnya? Sekarang misalan saya melakukan tayamum untuk solat zuhur tadi, dan saya melakukan solat zuhur dengan tayamum. Apabila saya nak melakukan solat asar, wajib saya melakukan tayamum sekali lagi, walaupun saya tidak melakukan perkara-perkara yang membatalkan tayamum. Sama juga kalau kita melakukan jamak. Kita melakukan jamak takdim. Jamak takdim ini wajib mualah. Yani kita setelah melakukan solat zuhur, wajib kita melakukan solat asar dengan spontan. Tetapi kalau sekiranya kita melakukannya dengan tayamum, maka wajib kita tayamum. Satu tayamum bagi solat zuhur, satu tayamum bagi solat asar. Jadi setelah kita habis daripada solat zuhur, kita melakukan tayamum dan kita melakukan solat asar. Jadi maksudnya di sini adalah debu mesti ada di sisi kita apabila kita melakukan solat yang pertama. Sebab satu tayamum hanya bagi satu fardu. Jadi kalau kita melakukan 2 tayamum walaupun solat jamak, maka diwajibkan kita melakukan dengan 2 tayamum. Dan berapa saja yang kau sukai daripada sembahyang sunat. Sembahyang sunat tidak ada masalah. Kita melakukan satu tayamum bagi solat fardu zuhur, selepas itu masuk waktu asar, dan kita nak melakukan qabliyah asar, dan kita nak melakukan tahiyatul masjid, kita nak melakukan misalan solat istikharah, kita nak melakukan solat hajat. Adakah dibolehkan kita melakukan dengan tayamum tadi yang kita melakukan pada waktu zuhur? Boleh. Sebab ini solat sunat, tidak ada masalah. Kita boleh melakukan sebanyak-banyaknya dengan tayamum yang sama. Dan beberapa saja engkau sukai daripada sembahyang sunat, dan apabila engkau berkehendak untuk melakukan solat fardu yang lain, maka perbuatkanlah olehmu tayamum yang baru. Yang ini maksudnya bila kita nak melakukan solat fardu yang lain, maka diwajibkan kita melakukan tayamum sekali lagi. Jadi dengan ini kita dah habis bab tayamum dalam kitab Bidayatul Hidayah. Jadi bab tayamum dalam kitab Bidayatul Hidayah ringkas saja. Kalau kita nak mempelajari tayamum ini dengan lebih mendalam, kita nak kena belajar kitab fikih. Sebab kitab Bidayatul Hidayah ini dia adalah campuran ilmu fikih dengan ilmu tasawuf. Tetapi kalau kita nak mempelajari bab tayamum dengan lebih mendalam, sebagai misal kitab seperti kitab Muqaddimah Hadramiyah, membicarakan dengan terperinci daripada awal sampai habis. Kita insyaAllah akan masuk kepada bab yang seterusnya. Penulis ini beliau mengatakan adab-adab pergi ke masjid. Yang ini setelah ini bab tayamum, beliau membicarakan tentang adab-adab apabila kita pergi ke masjid. Dan ini adalah bab yang penting. Kita alhamdulillah sekarang ini kita berada di masjid. Jadi tadi sebelum kita datang ke Masjid Khalid, ada sebahagian daripada kita mungkin datang daripada rumah, ada sebahagian daripada kita datang daripada tempat kerja, ada sebahagian daripada kita datang ini daripada luar dan sebagainya.
Jadi apabila kita nak pergi ke masjid, ada adab-adabnya dan sunnah-sunnahnya, yang mana dalam perjalanan kita pergi ke masjid itu menjadi ibadah, dan ia menjadi sebab kita mendapatkan pahala bagi tiap-tiap langkah yang kita langkahi, dan dengannya Allah mengampunkan dosa dan menaikkan darajat. Tetapi beza kalau sekiranya kita mengetahui dan kita tidak mengetahui, sebab mungkin ada perkara yang kita tidak mengetahui menyebabkan kita hilang ini banyak pahala. Tapi kalau kita mengetahuinya, maka perginya kita ke masjid mendapatkan pahala yang besar. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan menjadikan kita sebagai ahli masjid. Wa ahli masjid ini disebut oleh Nabi SAW dalam hadis. Nabi SAW disebut dalam hadis yang masyhur berkenaan dengan golongan yang mendapatkan naungan arash pada hari kiamat nanti. Ada 7 golongan yang mendapatkan naungan arash pada hari yang mana tidak ada naungan melainkan naungan yang diberikan oleh Allah. Manusia apabila dibangkitkan daripada kubur, berada di padang mahsyar dan menunggu hisab. Dan ini adalah azab. Ada sebahagian manusia tenggelam dalam peluhnya, ada sebahagian manusia berjalan di atas mukanya, seperti mana Allah mengatakan dalam suratul Mulk. Dalam suratul Mulk ini Allah mengatakan apa? Berkenaan dengan orang yang apabila dibangkitkan dia berjalan dengan muka dia mukibban ala wajhihi. Dalam suratul Mulk Allah mengatakan ada yang sebahagian dari manusia dibangkitkan mukibban ala wajhihi. Apa maksudnya? Ya, ini misalan dia berjalan dengan muka dia. Boleh kita bayangkan bagaimana ini satu orang ini misalan kalau dia berjalan mukanya kena bumi, kaki ke atas. Masalah ini besar. Yani mukanya tentu sekali ini akan rosak. Tetapi dia dibangkitkan dalam keadaan sedemikian. Ada manusia dibangkitkan dalam keadaan gila. Yatakhabbatu syaitanu minal mas. Ini adalah golongan yang makan riba. Golongan ini yang makan riba, na'udzubillah min dzalik, dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan yang ini gila. Dikatakan kenapa yang ini orang ini gila? Ini adalah azab ini disebabkan makan riba. Ada sebagian orang yang dibangkitkan dengan lidah ini yang panjang. Subhanallah, banyak hadis Nabi SAW tentang perkara ini. Nanti peristiwa Isra dan Mi'raj, hadis dalam Bukhari bahaskan ini tentang perkara ini. Sebab Nabi SAW apabila naik ini ke Mi'raj, bila dilihatkan neraka, diperlihatkan azab, dia menanyakan, ya Jibril, kenapa orang ini begini? Ya Jibril, kenapa orang begini? Sangat mengerikan. Ada orang dibangkitkan yang di lidahnya panjang, lepas itu malaikat gunting. Tiap-tiap kali panjang kena gunting, panjang kena gunting. Kenapa yang ini orang ini? Orang ini disebabkan yang ini banyak mengumpat, dan juga yang ini banyak yang difitnah ini orang dan sebagainya. Dari manusia yang ini dibangkitkan, na'udzubillah min dzalik, balik kepada amalan mereka. Kalau amalannya tidak baik, dibangkitkan keadaan yang tidak baik. Tapi kalau amalannya baik, Masya Allah, kalau dia ahli masjid, dia akan diberikan naungan arash. Sebab pada hari itu matahari sejengkal saja kepala. Manusia tenggelam dalam peluk, panas. Kita tidak dapat bayangkan. Kita matahari jauh seperti ini pun kita rasa panas. Betul ke tidak? Kita kalau keluar ini Masjid Khalid ini kita dah rasa panasnya. Bagaimana kalau matahari yang ini sejengkal? Nabi SAW mengatakan matahari sejengkal. La ilaha illallah. Kita tidak dapat bayangkan. Ini adalah mahsyar. Semua kita ini akan dikumpulkan di padang mahsyar. Semua kita. Manusia daripada Nabi Adam AS sampai bayi yang terakhir, semua ini akan dikumpulkan dalam satu tempat. Ini setelah berlakunya kiamat. Manusia dibangkitkan. Dan Allah mengatakan yauma yafirul mar'u min akhihi wa sahibatihi wa banihi likulli minhum yawma idzin sya'nun yughni. Manusia akan lari daripada ibunya, ibu akan lari daripada anak, suami lari daripada isteri, anak lari daripada anak dan sebagainya. Semua mengatakan nafsi-nafsi. Ada orang mengatakan berikan aku satu pahala, tak boleh. Nafsi-nafsi. Mungkin aku perlukan. Sebab ini hisab dan mizan. Amalan aku akan ditimbangkan, aku tidak mengetahui. Mungkin aku memerlukan tadi satu pahala. Satu pahala pun tak diberikan. Manusia yang ini akan lokek ini walaupun hanya dengan satu pahala. Dan pada hari itu tidak ada dinar dan dirham, tidak ada
harta. Satu orang ini harta dia raja dunia. Pada hari itu orang tak akan pandangnya. Betul ke tidak? Raja tak raja. Yang penting ini aku nak selamat dari hisab. Jadi pada hari itu Nabi SAW mengatakan Allah memberikan naungan arash kepada 7 golongan. Salah seorang daripadanya rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Golongan ini selamat. Siapakah dia? Lelaki yang mana hatinya terpaut kepada masjid. Jadi kalau hati kita misalnya kita mendapati kita suka pergi masjid ini nikmat yang besar. Dapat kita melakukan i'tikaf, dapat kita melakukan salat, dan kita sentiasa fikir bagaimana kita nak kembali kepada masjid. Kita melakukan solat zuhur, sekarang kita fikir macam mana nanti solat asar kita nak kembali ini kepada masjid kalau tak ada kerja ke apa ke. Bagaimana nanti solat maghrib ini dapat balik ke masjid dan isyak dan sebagainya. Apalagi mereka yang berkhidmat di masjid. Sebahagian dari ulama kita hatta mereka membersihkan masjid sebab mereka mengetahui kelebihan. Ini adalah lelaki yang hatinya terpaut ini kepada masjid. Dia akan mendapatkan naungan arash pada hari kiamat nanti. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita semua insya-Allah di sini, memberikan kepada kita taufik dan hidayah dengan barakah ini majlis ini. Mudah-mudahan kita dibangkitkan dalam keadaan selamat. Sebab kita berdoa kepada Allah bukan saja keselamatan di dunia. Dunia kita doa Allah selamatkan kita daripada Covid, selamatkan kita daripada musibah, selamatkan kita daripada peperangan, betul ke tidak? Apa yang berlaku di Turki dan Syria sekarang, kita bersyukur kepada Allah. Kita di sini tak ada gempa bumi. Bayangkan kalau ada gempa bumi di sini, masalah. Kita keluar daripada Masjid Khalid seolah-olah kita dalam medan peperangan. Di Turki kita lihat yang ini berpuluhan ribu yang ini mati. Berpuluhan ribu. Bukan yang ini 10 orang, 20 orang. Kita tidak dapat bayangkan rumah yang ini musnah, satu keluarga yang ini semua yang ini mati syahid dan sebagainya. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga kita berdoa agar Allah berikan kepada kita keselamatan di barzakh. Nanti bila kita mati nanti, barzakh ini lagi satu cubaan. Semua yang kita masuk yang ke dalam kubur semua akan disoalkan soal kubur. Bagaimana dengan iman kamu, bagaimana dengan salat kamu, bagaimana dengan nabi kamu, bagaimana dengan Islam kamu. Dan manusia juga akan mendapatkan keselamatan di barzakh kalau dia jaga solat. Dan begitu juga manusia dibangkitkan pada hari kiamat juga. Kita mendoakan Allah memberikan kepada kita keselamatan di mahsyar, keselamatan di mizan, keselamatan di sirat, dan dimasukkan syurga tanpa hisab. Ini yang kita harapkan insya-Allah, mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dimasukkan syurga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang didoa oleh sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi seperti Abu Bakar dan Umar dan Uthman dan Ali, doa mereka adalah, ya Allah masukkan aku ke dalam syurga bersama Nabi Muhammad. Sebab mereka mengetahui kalau kita di sisi Nabi Muhammad SAW, insya-Allah kita selamat. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kabul insya-Allah. Maka Imam Ghazali mengatakan, apabila engkau telah selesai daripada bersuci, maka sembahyanglah di rumahmu 2 rakaat solat sunat subuh. Ini Imam Ghazali membicarakan tentang salat subuh dulu. Jadi dia mulakan dengan salat subuh. Jadi dia mengatakan pertama sekali kamu bersuci. Yang ini maksudnya kita mengambil wudu. Kita membersihkan diri kita dan kita mengambil wudu. Dan selepas itu disunatkan kita melakukan salat sunat 2 rakaat sunat al-fajr. Ini kita ada hadis yang berkenaan dengan ya saya. Ya. Solat sunat fajar ini ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana dikatakan raka'atani qabla al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum solat subuh ini dia lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Masya Allah. Kalau kita melakukannya tiap-tiap hari, kaya kita. Maknanya lebih afdal buat di rumah daripada di masjid. Lebih afdal di rumah. Tapi kalau tak sempat macam mana? Itu berkenaan dengan melakukan solat di rumah. Kita kena lihat keadaan. Kalau sekiranya rumah kita dekat dengan masjid, misalnya kita dapat dengar azan ataupun kita tahu dah azan, selepas azan kita melakukan solat sunat fajar.
Setelah kita melakukan salat sunat fajar, ada masa untuk kita pergi ke masjid dan mendapat takbir imam bagi salat fardu di masjid. Maka lebih afdal kita melakukan di rumah salat sunat fajar. Apa sebabnya? Sebab perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau kita lihat, kalau kita pergi masjid Nabi kan, Masjid Nabawi, mana rumahnya? Rumahnya sebelah saja, betul ke tidak? Sekarang kalau kita berada di Raudhah, kita berada di Raudhah, di makam itu adalah rumahnya. Jadi di antara makam Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mimbar, di antara makam Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mimbar ini Masjid Nabawi, yani di Raudhah. Sebab kita bila masuk Masjid Nabawi ada dua mimbar. Jadi jangan kita keliru. Sekarang kalau imam Masjid Nabawi bila dia melakukan salat di mana? Dia melakukan salat, dan biasanya apa yang saya lihat bila saya berada di sana, dia melakukan salat di sebelah depan. Sebab jemaah ramai kat belakang. Dia tidak melakukan salat di mimbar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada sebab-sebab tertentu. Bukan kita mengatakan perkara yang salah ke apa, tapi ini yang berlaku sekarang. Tapi maksudnya kita nak kena bezakan mimbar yang dilakukan salat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mimbar, yakni masjid yang diluaskan. Sebab bila kita masuk Masjid Nabawi, bayangkan kita di Raudhah, mana mimbar Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kita akan lihat, betul ke tidak? Yakni dia sebelah saja. Mungkin saya rasa dalam 6 meter. 6 meter daripada makam, daripada dinding ini makam 6 meter. Kita 6 meter, itu dia makam. Itu tempat yang paling susah kita nak solat. Sebab kalau dia buka pintu saja, orang kalau lari, pertama sekali orang nak mendapat itu tempat itu. La ilaha illallah. Punyalah susah nak dapat itu. Kalau tempat Raudhah yang lain kita boleh, tak ada masalah. Tapi nak dapatkan tempat di situ, sebab satu orang yang dia boleh lakukan salat di situ, satu orang. Betul ke tidak? Dan biasanya orang kalau dapat tempat itu, dia tak nak berganjak. Polis juga nak kena halau dia. Saya alhamdulillah dalam seumur hidup saya saya dapat satu kali saja. Satu kali. Itu adalah tempat yang mana Nabi SAW salat, jemaah. Ini kita nak kena faham ya. Tempat yang Nabi SAW melakukan imam, yani dia apabila dia imam, situ tempat dia. Itu adalah mimbar Nabi SAW. Kita mengatakan itu adalah mimbar mihrab. Mihrab Nabi SAW, sebelah ada mimbar. Jadi Nabi SAW rumahnya dekat saja. Makam Nabi SAW rumah Aisyah. Selepas itu di belakang sana semua ada rumah-rumah isterinya, tak jauh. Jadi biasanya apabila dilaungkan azan, Bilal apabila melaungkan azan, Nabi SAW dia akan melakukan salat qabliyah di rumah. Dia tak keluar. Dia bukan melakukan qabliyah dalam masjid, dia melakukan di rumahnya. Dan Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis, la taj'alu buyutakum maqabir. Janganlah kamu menjadikan rumah-rumah kamu sebagai perkuburan. Maksudnya kita hanya melakukan salat di masjid saja, tapi rumah tak ada salat. Nabi mengatakan jangan kamu melakukan sedemikian. Yani rumah juga memerlukan kepada salat, supaya rumah kita mendapat cahaya salat. Maka disunatkan kita melakukan salat sunat di rumah. Pahalanya lebih besar daripada melakukan di masjid. Pahalanya lebih besar daripada melakukan di masjid. Tetapi kalau sekiranya kita melakukan salat sunat subuh di Singapura, selepas itu kita keluar rumah, bila kita sampai ke masjid, imam pun Assalamualaikum warahmatullahi. Sekarang kita mengatakan tak perlu kita melakukan salat qabliyah di rumah. Sebab mana lebih afdal sekarang? Melakukan salat sunat ini di rumah ataupun melakukan salat fardu berjemaah di masjid? Melakukan salat berjemaah ini di masjid. Khalas, kita mengatakan kita jangan melakukan salat sunat ini di rumah. Kita melakukan salat sunat di masjid supaya kita mendapatkan fadilatul jamaah. Sebab maksudnya adalah salat fardu, supaya salat fardu kita tidak terjejas. Itu sebab tempat-tempat di Hadramaut, mungkin saya nak cerita sikit ya, walaupun saya dah ambil masa sikit. Ini saya cerita sikit. Kalau di Hadramaut mereka melambatkan salat subuh. Dekat Australia begitu kan? Ya, ini lebih afdal. Kalau Masjid Khalid boleh melakukan sedemikian, saya bahagia. Tapi sebab di rumah saya yang ini pun jauh daripada masjid ini, saya biasa ini di tempat lain. Tetapi saya harapkan masjid-masjid di Singapura
dapat melakukan sedemikian, ini dapat membantu ramai orang melakukan solat subuh di masjid. Sebab waktu subuh ini biasanya bila orang bangun tidur, ada orang dia apabila masuk ke dalam tanda dia memerlukan masa. Jadi waktu subuh ini bagi saya kita nak kena berikan peluang ini kepada orang. Kalau tak, ini semua ini macam rushing gitu kan. Bila masuk waktu azan, lepas azan lakukan solat 2 rakaat, terus kamat. Maka yang ini pendapat ini pribadi saya adalah ini kadang-kadang menyebabkan ini orang kelang kabut. Betul ke tidak? Kita nak melakukan solat sunat subuh pun kelang kabut. Betul tak? Kita tengok yang Bilal. Jadi saya harapkan kita dapat melambatkannya. Tetapi masalahnya juga di Singapura, pernah jadi di sebuah masjid berdekatan dengan kita, disyorkan lambatkan sedikit dari waktu subuh. Tetapi masalahnya sebahagian jemaah juga tak suka. Sebab ada orang mengatakan, tapi saya nak pergi kerja. Betul tak? Jadi disebabkan keadaan kita di Singapura ini, biasanya benda-benda seperti ini tidak dilakukan. Tetapi kalau kita melakukan solat di Masjid Anggolia, di masjid-masjid Hanafi, mereka melambatkan. Kalau kita di Yaman, saya boleh pergi di Yaman, di Hadramaut. Di Hadramaut ni terkenal mereka berpegang kepada mazhab Syafi'i. Tetapi saya terperanjat, solat subuh setengah jam lambat. Setengah jam. Misalnya kalau subuh azan yang di pukul 6 pagi, 6.30 dia solat. Jadi di antara 6 pagi sampai 6.30 pagi dia berzikir. Dah dibaca Asmaul Husna daripada awal hingga ke habis. Lepas itu baca apa? Baca doa, baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhan. Jadi sambil dia tunggu ini jemaah-jemaah daripada luar, daripada rumah pelan-pelan datang. Orang-orang yang baru bangun daripada tidur ke apa ke, Allah malam, yang ini semua datang ini dan masjid penuh. Sebab ini mereka menghidupkan ini, memudahkan orang ini melakukan solat. Jadi di masjid Hanafi, Masjid Anggolia, Masjid Abdul Ghafur, dalam mazhab Imam Abu Hanifah, lebih afdal melambatkan subuh daripada melakukan subuh pada awal waktu. Cuma kita dalam mazhab Syafi'i terbalik. Disunatkan kita melakukan subuh pada awal waktu. Tapi dalam mazhab Hanafi, disunatkan kita melambatkan subuh sampai isfar. Mereka menggunakan istilah isfar. Isfar ini adalah apabila dah ada cahaya sikit. Yang ni biasa dia waktu subuh gelap kan. Tapi bila dah ada cahaya sikit, kita dah dapat lihat orang sebelah kita kalau dalam kegelapan. Maka ini adalah masanya kita melakukan salat subuh. Kalau kita di Masjid Khalid sebagai misal, kita lambatkan setengah jam. Apa pendapat jemaah sini? Tak, kita melambatkan setengah jam. Jangan setengah jam lah, 15 minit. 15 minit. Letaklah 15 minit. Setengah jam itu orang komplain. 6 suku. Kita kalau melakukan setengah jam, komplain. Lepas solat dia orang dah start dah komplain dah. Betul tak? Dari 15 minit bagus. Jadi kalau 15 minit, kalau ada orang tinggal kat Hegon misalnya, dia boleh melakukan salat sunat di rumah. Tahu ke tidak? Kalau 15 minit. Jadi bila azan, dia melakukan salat misalnya di rumah. Lepas itu di jalan kaki daripada Hegon pergi sini, ada masa. Jadi insya-Allah ini kita lihat ini bagaimana. Mudah-mudahan ini kita dapat melakukan perkara ini. Hatta kalau tidak 15 minit pun mungkin 10 minit. 10 minit. Lebih-lebih lagi ini solat subuh. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini, melainkan kalau jemaah ada soalan boleh tanya. Ya. Ya saya. Sembahyang tahajud. Tahajud jadi maksudnya kita boleh melakukan tahajud selagi mana waktu subuh belum masuk. Belum azan subuh ya. Ya. Ada ustaz cakap sampai zuhur, betul? Ya, solat duha sampai zuhur, sampai azan zuhur. Ya. Kalau ni di rumah, kalau kita ambil wuduk boleh sunat dulu. Kalau kita mengambil wuduk di rumah, Salat sunat dulu sebelum. ya. Maksudnya bila kita masuk ke dalam masjid, disunatkan kita melakukan salat sunat. Qabliyah. Kalau kita tak sempat subuh di sini. Di sini. Kalau kita kat rumah, lepas ambil wuduk, Ya. sepanjang kita boleh kerjakan sunat tahiyat atau wuduk Ya. Yang ini di rumah. di rumah. Ya. Maksudnya kalau kita dah mengambil wuduk, kalau kita ada masa misalnya, kita boleh melakukan salat sunat wuduk di rumah, kita boleh melakukan qabliyah di rumah sebagai misal. Lepas itu sempat untuk kita datang ke masjid.
Kalau ada jemaah misalnya tinggal di rumah ni, misalnya kat sebelah sini saja, keluar gate dari rumah, masya-Allah. Jadi mereka boleh amalkan tu kan. Betul. Jadi mereka kena dengar azan, kita ada jiran kita di sini. Dia mengatakan daripada rumah dia boleh dengar azan. Sebab dia punya rumah kat sebelah sini saja. Jemaah kita satu. Jadi kalau rumah seperti itu, masya-Allah, dia boleh melakukan solat sunat. Selepas itu dia keluar rumah. Ini adalah nikmat. Tetapi orang yang tinggal dekat masjid pun ada dia punya ujian. Sebab kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam agak keras sikit. Barang siapa yang dengar azan dan dia tidak melakukan solat di masjid, ya, kita ada hadis yang mengatakan tidak ada solat baginya. Tapi ulama kita menafsirkan hadis ini, maksudnya kurang pahala. Jadi kalau dia dengar azan dan rumahnya sebelah ini masjid dan dia melakukan solat di rumah, bukan di masjid, pahalanya kurang. Walaupun ada sebahagian ulama yang segelintir mengatakan tidak sah. Ini adalah mazhab Hambali. Mazhab Hambali keras dalam masalah ini. Dia mengatakan tak boleh. Mazhab Hambali solat jamaah wajib. Cuba bayangkan. Itu sebab tak ramai orang boleh tahan mazhab Hambali. Kalau kita semua Hambali, masya-Allah, kita hanya banyak berdoa kepada Allah SWT. Ya. Hadis yang Nabi suruh bakar rumah orang yang tak solat dulu. Itu ada tafsir ya. Hadis berkenaan dengan Nabi memerintahkan orang untuk bakar. Bukan maksudnya Nabi SAW memerintahkan mereka, yakni maksudnya di sini adalah Nabi nak menerangkan kepada kita kepentingan perkara ini. Kepentingan. Tetapi kalau kita lihat kepada hadis itu, Nabi mengatakan seolah-olah aku nak memerintahkan. Maksudnya Nabi SAW bukan nak memerintahkan, tetapi dia memikirkan kalau sekiranya perkara ini dapat menyebabkan orang melakukan solat ini jemaah, seolah-olah dia nak melakukannya. Nampak? Jadi bila kita nak baca hadis juga, kita nak kena faham ini. Jadi maksudnya di sini, apa yang kita boleh mendapatkan manfaat daripada hadis ini adalah kepentingan melakukan solat jamaah ini di masjid. Maksudnya ialah perkara yang ditekankan oleh Nabi SAW. Itu sebab Imam Ahmad menggunakan hadis ini mengatakan wajib. Kita ada perbezaan di antara mazhab Hambali dengan mazhab Syafi'i berkenaan dengan hadis ini. Sebab Imam Ahmad mengambil zahir makna. Imam Ahmad ini mengatakan kalau sekiranya perkara sedemikian, maksudnya ini adalah perkara wajib. Sebab Nabi SAW tidak akan melakukan ataupun tidak akan mengatakan sesuatu yang begitu keras, melainkan perkara tersebut diwajibkan. Cuma Imam Syafi'i mengatakan dia adalah perkara yang ditekankan dan bukan perkara yang diwajibkan. Sebab kalau kita mengatakan diwajibkan, tapi kita di Singapura selamat juga, tak dengar azan. Betul ke tidak? Ada jemaah mengatakan hatta satu orang jika dekat masjid tapi tak dengar azan. Kita di Singapura, tapi kalau kita di JB, kalau kita di Malaysia tak boleh lari. Tak boleh lari. Jadi insya-Allah ya, kita berhenti di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum